ini. Adakah semua panel sudah bersedia? Okay, good. Okey, kita mulakan dengan soalan yang pertama. Setiap panel memiliki pengalaman dan perspektif atau pandangan masing-masing kan dalam kesejutan minda ini. Okey, apakah yang menjadi pencetus atau memberi inspirasi kepada anda secara pribadi untuk melibatkan diri dalam bidang kesejutan minda ini? Dan mengapa kesejutan minda ini adalah penting bagi anda? Okey, saya akan serahkan kepada Cik Amira kita untuk mulakan perbincangan ini. Silakan Cik Amira. Ya, thank you Brian atas soalan Okey, itu. sama. Saya pecahkan kepada dua lah tuan, so, macam ada dua soalan tu. Iya, Okey, yang pertama kamu tanya apa yang memberi inspirasi kepada saya untuk masuk dalam bidang mental health kan? iya Bagi betul. saya, kaunselor sekolah menengah saya yang merupakan salah satu inspirasi saya. Kenapa saya melibatkan diri dalam bidang ini? Because masa tu dialah pendengar saya, seorang pendengar yang saya memerlukan pada masa tu. So saya really appreciate dia. Um, Selain tu, saya punya pengalaman pribadi juga. Saya percaya ramai yang masuk dalam bidang ni sebab pengalaman pribadi diorang juga. And tujuan dia adalah supaya kita boleh help other people because kita pernah berada dalam satu situasi yang kita tidak ada siapa-siapa. So kita mau jadi a listener to other people as well that are struggling macam tu. Then soalan kedua kamu, mengapa mental health ini penting? Okay, mental Iya, health adalah penting untuk kita jaga kerana jika mental health kita terjejaskan, dia boleh affect kita punya physical. Jadi kita boleh jadi senang sakit, emosi kita boleh senang stress, and then tingkah laku kita jadi cepat marah. So it's important to balance everything. Give yourself a break, reward yourself with good food or whatever you like to do kan. Don't stress yourself too much. Orang bilang yang penting ada me time. Kamu tahu kan me time macam mana? Me iya. time tu adalah salah satu cara kamu take care of your mental health sebenarnya. Itu ya. Okey, terima kasih Cik Amira. Okey, sangat mulia betul cara engkau Cik Amira mau jadi seorang apa dalam mental health ni. Jadi seterusnya kita beralih kepada Puan Jenita. Puan Jenita. Okay, thank you, Brian. Ya, sama. Okay, so tadi perbincangan kita berkaitan dengan apa yang inspire me to become a volunteer kan, sukarelawan di Befrienders Kota Kinabalu. Saya telah menjadi seorang volunteer, listener kepada Befrienders lebih kurang more than 8 years sudah, lebih daripada 8 tahun. Dan saya rasa melalui pengalaman saya bukan saja sebagai seorang listener, tapi juga semasa membuat outreach program dengan di luar di sana, berjumpa dengan students, dan saya ada juga membuat counseling. Saya rasa ramai orang yang memerlukan bantuan di luar sana dari segi sokongan emosi. Dan saya rasa juga mungkin it's got to do with my passion kali saya rasa ni yang membantu orang lain. Jadi saya rasa mungkin by lending my ears saya boleh membantu orang lain, And then saya rasa juga yang ramai orang di luar sana kan is actually in need of help, in need of emotional support actually. So bagi saya this is my calling. Dan bagaimana kita boleh membantu orang lain di luar sana. And then kedua, mengapa kesejahteraan minda itu penting? Memang penting, Brian, because kalau dia tidak penting, we cannot go through our daily life easily. Dia akan menjejaskan whatever is our activity, sama ada kita kerja kah, bersekolah kah. Kalau kesejahteraan minda kita itu tidak baik ataupun terganggu kan, everything pun terganggu actually. Of course physically maybe we look healthy lah, but actually emosi, pemikiran kita tu semua tidak stable.
So whatever is the output at the end of the day itu kan memang dia tidak akan come out nicely lah. Semua akan terganggu. So that's why it is important that we must have a good, healthy minda. And then minda ini kan merupakan satu invisible control sistem dalam badan kita sendiri yang tidak boleh nampak, tapi actually it plays a very important role in ourselves. So that's why it is important that kita manage and maintain and take good care of kita punya minda. Alright, Brian, thank you. Oke, Puan Janeta, terima kasih. Sangat mulia pekerjaan kamu ini, Puan Janeta. Oke, seterusnya, last but not least, kita mendengar pula pandangan daripada Encik Lawrence. Oke, dipersilakan Encik Lawrence. Alright, so thank you Brian atas soalan yang diberikan, soalan yang agak menarik. Alright, so yang pertama tadi Cik Amira dengan Madam Janeta sudah kongsikan dia punya inspirasi. So agak menarik kan? So untuk pengetahuan yang penonton sekarang, okay, so kenapa terlibat dalam bidang kesejahteraan minda ini adalah menjadi inspirasi saya. So sejak daripada seperti yang anda semua tahu, bidang saya adalah counselling di Universiti Malaysia Sarawak. So before this pun saya tidak merancang jugalah untuk terjerumus dalam bidang ini. Tapi pendedahan dia memang dari awal, dari sekolah menengah lagi, sudah terlibat dalam PRS semua. Dan dari situ saya timbul minat untuk mengenali diri dengan lebih lagi melalui ujian inventory dan melihat kaunselor di sekolah kan berkongsi tentang personality dan juga macam-macam untuk mengenali diri kita dengan lebih baik. So dari situ saya juga dapat mengenali diri saya dengan lebih baik dan dari situ juga saya pernah melihat segelintir orang sekeliling yang menghadapi isu kesihatan mental ini dan dia bukan satu perkara yang kita patut pandang remeh lah. Jadi saya bersyukur jugalah takdir saya telah diberikan sehingga sekarang ini saya masih terlibat dalam bidang kaunseling ini selepas saya habis di Unimas sejak 2014 lagi. Saya mula belajar di Unimas sampai sekarang. Lepas habis graduate, saya masih lagi terlibat dengan pelbagai aktiviti seperti dengan sekolah, dengan agensi, dengan pelajar lah, belia. So, saya lihat banyak lagi yang kita perlu berikan kepada mereka dan sudah termasuk lah. So, kenapa perlunya penting kesihatan minda ni? So, memang penting lah. Seperti yang kita lihat kan, masyarakat, macam saya kata tadi, ada segelintir yang kita lihat rakan-rakan ke mungkin mengalami benda yang sama. Kita macam melihat dia pada peringkat awal. Tapi kita perlu bendungkan dia lah. So jangan biarkan dia berlarutan. Jadi kesihatan minda ni dia sekiranya dia berlarutan, tidak dijaga. So dia akan menjejaskan kehidupan harian dan juga prestasi dalam melakukan perkara-perkara dengan rakan atau keluarga di sekolah ataupun tempat kerja. So, itulah. Oke, terima kasih Encik Lawrence. Wow, dulu PRS, saya pun PRS dulu. Oke, itulah. Oke, sekarang kita beralih ke soalan yang seterusnya. Seperti yang kita sering lihat, kan, di berita atau sosial media lah. Facebook, Instagram, Twitter. Belia sering dikaitkan, mana tuh? Dengan perasaan ketidakpastian atau ragu-ragu untuk meminta pertolongan profesional seperti konselor untuk masalah minda mereka. Oleh itu, sebagai pengamal dalam bidang kesejahteraan minda ini atau psikologi dikenali, apakah stigma kesehatan mental yang biasa para panel dengar dalam kalangan belia macam saya? Dan bagaimana stigma ini boleh berlaku atau wujud? Saya menjemput, nih kali kita mulai daripada Encik Lawrence untuk memberi pandangan dia. Oke? Jadi persilakan Encik Lawrence. Oke, Encik Lawrence boleh unmute. Okay, sorry. Alright. Soalan dia tadi kan?
Seperti yang kita lihat kan, uh, seperti di media sosial. Brian, can you repeat the question just now? Oke, boleh. Oke, soalan dia, seperti yang kita sering lihat di berita atau sosial media, beliau sering dikaitkan dengan perasaan ketidakpastian atau ragu-ragu untuk mendapat pertolongan profesional untuk masalah minda mereka. Oleh itu, sebagai pengamal dalam bidang kesehatan minda atau psikologi, apakah stigma kesehatan mental yang biasa para panel dengar dalam kalangan belia? Dan bagaimana stigma ini boleh berlaku dan wujud? Alright, thank you Brian atas soalan yang diberikan. Maaf ya tadi mungkin sedikit kan. Boleh. Alright. So okay, so seperti yang kita tahu kan di media sosial kan perasaan ketidakpastian atau ragu-ragu yang kita dengar oleh komuniti ataupun masyarakat. Okay, so sebagai pengamal atau dalam bidang kesejahteraan ini atau psikologi ini, okay, stigma yang biasa kita dengar tentang kesihatan mental ni, apa dia? Okay, penonton di FB mungkin tahu kan, biasanya ini direlate dengan pesakit mental ataupun mereka beranggapan benda ini adalah pesakit gila. Okay, that's why dia orang ragu-ragu ya, ragu-ragu untuk meminta pertolongan, takut dilabelkan sebagai seorang yang gila. Okay, dia orang dengar perkataan mental itu sebab dia orang kurang pemahaman tentang isu kesihatan mental. So jadi sini saya ingin kongsi tentang beberapa stigma yang biasa kita dengar adalah seperti tadi saya katakan seperti risau dilabelkan sebagai orang gila. Lepas tu dia risau sekiranya berjumpa dengan pakar ataupun kaunseling, dia mungkin akan dibawa ke tempat hospital gila ke apakah kan. So dia kurang knowledge tentang ini. So ini antara stigma yang biasa kita dengar tentang kesihatan mental ni, ataupun lebih lagi bila diorang ingin berjumpa dengan kaunselor atau kaunselor di sekolah, mostly diorang ingat orang yang bermasalah sahaja yang akan berjumpa dengan kaunselor ataupun pegawai psikologi di suatu tempat. Okey, seperti yang kita tahu di agensi juga mempunyai pegawai psikologi dan juga universiti juga mempunyai pegawai psikologi, so untuk belia-belia. So bila di refer kepada pegawai psikologi, mostly diorang risau, rakan-rakan diorang tidak ingin mendekati diorang, so diorang akan dipinggirkan. So bermacam-macam tanggapan yang negatif yang diorang fikirkan. Semua itu datang daripada pemikiran dan juga anggapan diorang. Okay, so dan bagaimana stigma ini boleh berlaku atau wujud? So seperti yang kita tahu kan, kekurangan daripada pengetahuan adalah satu punca utama berlakunya stigma-stigma seperti ini. Dan terutamanya di suatu tempat pedalaman, contohnya kurang pendedahan tentang kesihatan mental. Jadi mereka menganggap sekiranya berjumpa dengan kaunselor ataupun pegawai psikologi ini ataupun pengamal-pengamal kesihatan mental ini, diorang risau, diorang akan dibawa berjumpa dengan psikiatri ke, ataupun diorang perlu bayar atau pada kos yang tinggi, ataupun semua diorang tak ada kekurangan info tentang suatu maklumat ini. Jadi apa yang saya ingin sampaikan sini, masyarakat atau komuniti perlu tahu bahawa sekiranya anda berjumpa dengan pengamal atau kaunselor, terutamanya sebagai contoh saya adalah kaunselor. So sekiranya di tempat anda ada mempunyai kaunselor, sekolah ataupun di agensi ataupun mana-mana tempat, so terutamanya kami akan menjaga kerahsiaan sekiranya anda berjumpa dengan kami untuk berkongsi isu ataupun masalah yang anda hadapi. Bukan saja daripada sudut kesihatan mental, tetapi juga anda ingin melakukan perubahan, anda merasakan sesuatu yang anda
ingin luahkan. Jadi kami sebagai kaunselor akan mempunyai akta kaunselor di mana perlu untuk menyimpan rahsia apa yang anda kongsikan, melainkan perkara tersebut di luar daripada kemampuan kami. Sebagai contoh, pesakit ataupun klien ingin membunuh diri, kami akan berkongsi dengan ibu bapa perkara tersebut supaya klien tidak melebihi tahap yang kita tidak inginkan. Alright? Okay. So seperti yang kita tahu jugalah, bukan sahaja kesihatan mental, kesihatan fizikal yang kita inginkan, tapi kesihatan mental perlu untuk kita melakukan kerja-kerja harian. So stigma-stigma seperti ini harus kita elakkan dan kita perlu dapatkan info yang lebih lagi daripada sebagai contoh dari media sosial sekarang ini. Sejak daripada COVID-19 kan, ramai masyarakat dan komuniti sedar tentang kepentingan adanya pengamal, kaunselor dan pengamal kesihatan mental ni dah. So kita lihat stigma ni banyak kita lihat berkurangan. So seperti kita lihat Datuk Noh Hisham kan selalu menyatakan tentang isu kes-kes stres, kebimbangan tentang kehidupan harian. So di sini kita lihat kita dapat lihat statistik wujudnya telecounselling kan. So banyak yang kita terima. So itulah. So saya lihat stigma sekarang dah semakin kurang, cuma kita lihat yang kurang adalah yang dalam pedalaman mungkin masih lagi kurang tentang kesedaran perkara ini. Okay, Brian. Ada lagi tak soalan? Okey. Okey, terima kasih ya Encik Lawrence, sangat baik ya sharing Encik Lawrence itu. Sekarang kita beralih kepada pendapat Puan Janita pula. Okey, Puan Janita dipersilakan. Okay, thank you Brian. Saya sambunglah apa dari Lawrence share tadi kan. Berkaitan dengan ni apakah stigma-stigma yang kesihatan mental yang biasa saya dengar daripada para belia lah throughout my work as a volunteer kan. So selain daripada apa yang Lawrence share tadi, salah satu stigma saya rasa yang very prominent at the moment is discrimination. Stigma diskriminasi, because what I mean by diskriminasi ini ialah apabila mereka yang ada masalah kesihatan mental ni kan, sebab inilah ni, bila kena chop konon yang orang ada masalah kesihatan mental ni yang macam ada orang gila kan. So itu is public perceptions. So because diorang tidak mau, diorang tidak mau kena chop sebagai orang gila, so kesihatan mental tu diorang simpan to themselves. Diorang tidak mau dapatkan bantuan sebab tidak mau orang tahu yang diorang ni mengalami masalah kesihatan mental. Sebab kalau diorang takut, kalau diorang orang lain, orang luar tahu yang diorang ada masalah kesihatan mental, nanti mungkin diorang kena reject, kena pulaukan, kawan-kawan akan menjauhkan diri, and then mungkin kena kasih malu lagi ada, and then kena bully maybe kan kalau di sekolah kan, and then on top of that, kalau yang bekerja tu mungkin dia susah mau cari kerja.
Okay, nampaknya Ya. Panjanita tu keluar. Saya sambung lah yang soalan tadi tu. Okay, ini saya punya pendapat. Berdasarkan research, memang golongan belia, terutamanya usia remaja, merupakan golongan berisiko tinggi untuk mendapat gangguan mental. Kerana di usia ni, mereka lebih terdedah kepada peer pressure, experiment stage, and sibuk untuk form their own identity. Inilah remaja. Stigma yang biasa saya dengar dalam kalangan belia mostly come from self-stigma, yang bermaksud mereka rasa malu untuk cerita tentang isu yang mengganggu mereka. And rasa malu ni mungkin disebabkan oleh sebelum ni diorang pernah open up pasal diorang punya isu dengan orang lain, tapi orang tu tidak mendengar dia. Mungkin orang tu judge dia. So dia rasa malu sudah mau open up about story dia. And stigma paling famous lah kalau kita cakap pasal isu kesihatan mental kan, benda-benda macam kau pernah dengarkan orang akan cakap, kau ni kau kurang iman ba ni? Kau lemah. Gangguan setan je ba itu kau? Itulah kau boleh dapat begitu. Ini masih lagi ada. Ini disebabkan oleh ilmu pengetahuan yang kurang tentang isu kesihatan mental. Ayat-ayat macam ni akan prevent someone from seeking for help because they will then blame themselves for it, which is really bad. And benda-benda macam ni akan trigger simptom-simptom depression, anxiety dan sebagainya. And based on various research juga, stigma memang merupakan halangan utama seseorang untuk mendapatkan bantuan psikologi ataupun psikiatri. Itu saja on my part. Oke, terima kasih Cik Mira. Oke, Puan Janita mau sambung tadi yang terlepas, Puan Janita? Oke, yang sambung lagi ya. Yang last kali itu bagaimana stigma? Bagaimana kali stigma ini boleh berlaku? So, saya mau balik ke belakang lah. Mungkin salah satu dari penyebab stigma ini dia exist kan, mungkin daripada upbringing. Oke, dari turun-temurun. Asal nampak orang yang ada masalah mental, itu nak orang gila. Jangan kawan sama dia. So, sudah kena chop. You know? So, this kind of mungkin modern time ni tidak berapa sudah lah, but saya rasa because yang masa dulu kan nampak saja orang jalan-jalan sana, jalan raya yang lain-lain gaya dia itu orang gila. Sudah kena chop orang gila. Jadi anak-anak dari kecil sudah biasa dengar orang gila. So dia growing up membesar dengan mendengar orang gila. So apabila dia orang sendiri ni yang budak-budak ni membesar and dia orang sendiri yang ada macam masalah kesihatan mental kan, dia orang tahu tuh yang otomatik dia orang pun kena chop orang gila. So this ada stigma. Bagaimana dia boleh wujud? Kedua mungkin peranan social media. Di social media asal talking about kesehatan mental ni macam it sounds negatif. Padahal kesehatan mental ni got to do with penyakit juga, It's just one of the sickness yang require treatment. Tetapi tidak tahu macam if you read in the newspaper, even like committing suicide ni kan macam is a big sin. That kind of portrayal by social media. So, but I think this social media pun saya rasa diorang pun ada some have gone through some kursus reprimanding some ways of improving how to write a proper informations, because apabila kita membaca di social media dia akan trigger kita sendiri. So I think peranan social media is also important lah. I think itu saja, Brian. Thank you. Terima kasih ya Puan Janita atas pengungsian Puan sebentar tadi. Oke, sebelum kita berganjak ke soalan yang ketiga, so moderator kita ada problem sedikit, masalah teknikal. Okay. Jadi kita akan mula saja dengan soalan ketiga. Sebelum tu nama saya Sherlyn, saya merupakan salah satu YPC team. Ya, jadi kita sambung kepada soalan yang sebentar tadi, iaitu soalan ketiga yang berkaitan dengan peranan belia. Ya, peranan belia. Jadi bagaimanakah dengan peranan belia untuk menghapuskan stigma kesihatan mental ini? Dan bagaimana kita sebagai individu
mampu mengatasi prasangka unsur-unsur negatif yang berkait rapat dengan kesihatan mental? Dan apakah cara yang dapat dilakukan oleh para remaja untuk mengurangkan atau menghapuskan stigma-stigma tersebut? Ya, saya serahkan kepada panel untuk menjawab soalan ketiga ini. Okay, saya jawab dulu lah, Shalin. Okey. Okay, so kepada para belia, bagaimana mereka boleh mengatasi prasangka unsur-unsur negatif yang berkait rapat dengan kesihatan mental? Unsur-unsur negatif itu saya rasa tidak akan dapat dihapuskan. It will be there. Okay? Tapi saya rasa kepada belia, what they can do is maybe they can educate themselves. Okay? Educate yourself. What I mean by educate yourself ialah fahami apakah yang dimaksudkan dengan kesihatan mental. Dapatkan maklumat, because sekarang kan ada teknologi internet. So you can browse internet, read, research, brainstorm, discuss about kesehatan mental among your friends, among your classmates, among your family. Talk about it, you know, so that the more kamu buat research, the more kamu memahami, then you will feel more comfortable about this kesihatan mental, especially di mana mau dapat bantuan, you know. And then selain daripada itu, saya rasakan you talk to someone you trust. Macam contohnya counselor ataupun guru ataupun someone yang you can trust tu. Kalau kamu ada masalah kesihatan kan, kesihatan, you know, go to do with kesihatan mental, talk to someone actually. Don't keep it to yourself. You know, and then itulah saya rasa salah satu yang paling penting is educate yourself about kesihatan mental. Alright? So para remaja, bagaimana untuk menghapuskan stigma? Mungkin menghapuskan itu susah, mengurangkan dulu stigma nih kan. Itulah saya rasa salah satu daripada paling penting is educate yourself. And I will speak it again. Kenapa educate yourself? Ialah supaya lagi the more information yang kamu tahu, faham, sedar, apakah itu kesihatan mental, bagaimana, di mana. I think the more you want to seek help, kan? Because kamu sudah faham apa itu actually. Kedua, hulurkan bantuan. If you know someone, kalau kamu tahu sesiapa yang memerlukan bantuan, kawan kah kan? Kamu instead of avoiding your friends, you hulurkan bantuan dia, be there for them, you know, and then be a good listener. Because orang yang actually ada masalah kesihatan mental ni, they just want to talk to someone, because dia susah hati bah, dia gusar, dia tidak tenang, everything is disturbing about their emotions, their feelings, so they just want to talk to someone. So be that someone, you know, be there for them. Lend your ear and lend your heart. Itu saya rasa boleh membantu menghapuskan stigma-stigma. Kedua, advocate. Advocate ini speak up. Like what you're doing now, organizing a program about kesehatan mental. This is a good way of talking it out openly because we have so many audience out there kan. So lagi banyak program, the more kita buat campaign, the more we talk about this, I think lagi ramai belia yang aware, you know, about this, the importance of menjaga kesihatan mental. Dan paling penting di mana mau dapatkan bantuan. Dan last kali, be a volunteer. Nah, belia-belia, we need a lot of belia menjadi volunteer because you know why? Belia ni kan dia agresif, you are young, energetic, and you know where to find information, so you can help actually. Be a volunteer. Alright, saya rasa itu saja, Shalin. Thank you. Ya, betul Puan Janet. Sebentar tadi kamu ada menyatakan tentang suicide kan? Boleh kamu huraikan sedikit penjelasan tentang poin kamu? Alright. Okay, so Befrienders Kota Kinabalu, actually kami ini advocating to prevent, to provide emotional support, especially kepada those yang suicidal, ada suicidal thoughts, kan? And then, so of course di luar sana, we don't know who actually the people yang wanting
to commit suicide. Kita tidak tahu actually. We don't know. But we do know from the phone calls, from those yang kita jumpa, yang from through counseling, kita tahu yang ramai orang yang depressed. Okay, ramai orang yang depressed and they needed help. Alright, so what we can do is kita reach out pada mereka, okay, kepada mereka yang whoever yang needed help ini, you know, reach out to them and lend our kita punya telinga, kita punya hati kepada diorang, mendengar luahan diorang itu, supaya apabila diorang terasa they are not alone, you know, they're not alone, there's somebody is there for them, kan? At least mungkin it change their mind from not having suicidal thoughts. Okay, thank you, Shalin. Sambung juga lah dengan apa yang dikongsikan sebentar tadi. Perkongsian tadi banyak, saya tidak akan ulang semula, tapi apa yang dikongsikan oleh Madam Janita memang betul. So memang yang pertama memang para belia memang perlu tahu tentang pengetahuan tentang kesihatan mental, baru kita dapat mengatasi prasangka dan unsur-unsur negatif ini. Jadi pada saya juga yang pertama adalah yang saya ingin kongsikan adalah dari sudut pemikiran. Kita sebagai belia perlu berfikiran terbuka tentang kesihatan mental ini. Jadi kita akan menerima masyarakat sekeliling yang kita kenal dengan mempunyai sakit mental ini. Sakit mental ni bukan sesuatu yang macam berat sahaja. Stres, anxiety, kemurungan juga adalah salah satu kriteria individu tersebut menghadapi masalah kesihatan mental. Jadi dalam menangani unsur-unsur negatif yang berkait dapat dengan kesihatan mental ini, yang pertama, seperti yang saya kata tadi, perlu bersikap terbuka dan sentiasa menerima perubahan zaman. Seperti yang kita tahu sekarang ni, seperti yang kita tahu kan, dari dulu lagi banyak kes bunuh diri yang seperti yang kita tahu, dan hampir 8,000 individu membunuh diri setiap tahun dan satu nyawa setiap 40 saat. Jadi kita kiralah dalam berapa saat ni, setiap saat ni pasti ada di seluruh dunia kan yang melakukan kes bunuh diri ini. So itu adalah statistik yang dilakukan oleh untuk satu dunia. So lingkungan umur yang melakukan kes bunuh diri ini adalah dalam golongan belia juga. So yang biasanya adalah 15 tahun sehingga 29 tahun. Dan saya ingin kongsikan statistik lelaki lebih ramai membunuh diri berbanding perempuan. Tetapi perempuan lebih ramai cubaan membunuh diri berbanding lelaki. Jadi kenapa agak-agaknya benda ini boleh berlaku? Seperti yang kita tahu, lelaki ni dia kalau dia berfikir ingin melakukan sesuatu tu, dia tidak akan berfikir panjang. Jadi lebih ramai lelaki yang cuba membunuh diri. Kalau perempuan dia cubaan membunuh diri tu, dia banyak kali berfikir apa konsekuensi dia, apa akan berlaku, apa ini. Banyak yang dia fikirkanlah orang sekeliling. Dia akan merancang lama. Dia akan merancang cubaan tersebut. Okay? So, kita jangan pandang sebelah mata sahaja tentang isu-isu seperti ini. Stres, kemurungan yang berpanjangan akan menyebabkan isu-isu seperti ini akan berlaku. Jadi, kita sebagai belia perlu untuk mengetahui macam mana untuk self-care, macam mana untuk mengatasi perkara-perkara ini. So kita perlu menjaga self-care diri. So sekiranya kita stres ataupun menghadapi kehilangan seseorang yang kita sayang, kita kena tahu macam mana cara untuk mengurangkan kemurungan ataupun stres ini. Sebagai contoh yang Madam Janita telah kongsikan tadi, berkongsi dengan rakan sebaya ataupun orang-orang yang kita percayai. Sekiranya kita berkongsi tentang sesuatu perkara tersebut, isu yang kita hadapi itu akan berkurangan secara tidak langsung. Jadi, that's why dalam kaunseling ini berdengar adalah sesuatu yang sangat penting bagi seorang kaunselor, dan
suatu isu itu tidak akan selesai dengan secepat yang mungkin. Dia memerlukan proses. That's why setiap orang memerlukan masa untuk menghadapi suatu isu, sama ada stres ataupun isu-isu yang dihadapi. Sebagai contoh, sekarang ini kita lihat COVID-19. Okey, PKP. Banyak kes-kes seperti kebimbangan, kerisauan, banyak perubahan hidup yang dialami oleh masyarakat pada zaman sekarang. Terutamanya belia jugalah. Belia amat menerima impak yang besar. Sebagai contoh, diorang cara bersekolah pun tidak sama seperti sebelum ini. Tidak kira sekolah rendah, menengah ataupun di peringkat universiti. Okey. So semua belia menghadapi perubahan yang agak drastik pada tahun ini. Jadi diorang perlukan masa untuk menyesuaikan diri sama ada di rumah dengan keluarga, 24 jam dengan keluarga, tidak berjumpa dengan rakan-rakan. So itu adalah satu cabaran. So banyak cabaran yang diorang hadapi, terutamanya belia. Okay, so dari sini para belia kena tahu jugalah macam mana ingin menyesuaikan diri dengan persekitaran baru, cara belajar baru di rumah. Okay, so di sini saya lihat untuk mengatasi isu-isu stigma kesihatan mental ini juga para belia seperti yang Madam Janita kata tadi, join program-program, kempen semua. Tapi pada masa sekarang kan kita dilanda COVID-19 kan, so pandemik ini, jadi kita menggunakan media sosial lah sebagai satu medium untuk mendapatkan info tentang kesihatan mental. So banyak perkongsian oleh pakar-pakar ataupun pensyarah tentang kesihatan mental ini. So dapatkan maklumat sebanyak yang mungkin ataupun YouTube juga, melalui YouTube, Google, everything, semua boleh dapat situ. Sekiranya kurang faham tentang kenapa tiba-tiba saya tidak dapat tidur pada waktu malam, banyak fikir, tidak dapat berhenti berfikir kan. So tidak dapat tidur, kurang selera makan ataupun tidak terurus kan di rumah. Jadi cuba kongsikan dengan, kalau tidak dapat kongsikan dengan orang lain, kalau ingin dapatkan maklumat tersebut, okay, semua di hujung jari sekarang. Semua ada handphone. So cari, why you like this? Kenapa kamu bersikap begini di rumah? Kenapa cepat marah? So cepat marah ini juga adalah satu kesihatan mental yang kita perlu jagalah. Kita jangan mudah cepat marah dan terutamanya di rumah. Okay, dengan ahli keluarga. That's why sekarang ni banyak kes-kes seperti peneraan rumah tangga, di peneraan kanak-kanak kan, semua itu. So itu semua memang perlu persefahaman. So persefahaman antara keluarga dan para belia juga perlu mengetahui tentang kesihatan mental dan jaga kesihatan mental ni dengan sebaik yang mungkin. Dan sebab perkara ini bukan suatu yang patut kita pandang sebelah mata lah seperti saya kata tadi kan. So maksudnya kita perlu pada peringkat awal kita kena bendung benda ini. Okey, dapatkan maklumat yang sebaik yang mungkin supaya dia tidak berlarutan. Dan kita perlu ada kepercayaan dan keberanian untuk melakukan perubahan yang lebih baik. Supaya tidak perkara yang kita rasa, sebab perkara yang stres ini dia timbul dari perasaan. Okey, dan perasaan dahulu, emosi. Bila emosi tidak dapat kawal, so ada sedih, kemurungan, marah, semua tu dia akan efek pada mental. Dia akan pergi ke mental. Okey, bila hormon-hormon yang tidak sepatutnya keluar, dia akan mengganggu mental lah. So benda ni akan menjadi berlarutan. Okey, so kita perlulah mengambil serius tentang masalah isu-isu seperti ini. Selain itu juga mengambil masa untuk mendengar keluhan-keluhan orang tentang stigma ini, mengambil berat dan memberi sokongan sosial pada orang yang menghadapi kesihatan mental. Jadi itu sahaja dari saya. Saya ada soalan. Apakah pandangan panelis terhadap konselor-konselor yang tidak mengutamakan kerahsiaan pelajar? Ini membuatkan pelajar untuk tidak percaya kepada konselor, terutamanya di sekolah menengah. Ya,
Saya bagi kepada panel untuk menjawab soalan ini. Lawrence? Ya, maybe Lawrence boleh? Okay, so soalan Russell. Okay, isu ni bukan perkara biasa yang saya pernah dengar. Saya pernah dengar isu seperti ini juga sebelum ni. So ramai isu-isu seperti ini pernah berlaku di sekolah, kan? Bukan saja di sekolah, di universiti ada certain klien sendiri yang berjumpa, kan? Okay. Yang antaranya diorang kata boleh percayakan ni kalau saya cerita ni. Okay. Dia kata sebelum ni masa di sekolah dulu ada kaunselor yang menceritakan isu-isu yang saya kongsikan. Okay. Itu yang berlaku. Memang berlaku, memang wujud. Betul kata Russell. So, perkara-perkara ini sepatutnya kita kena pandang berat kerana dalam kami punya bidang, kami punya kerahsiaan akta kaunselor di mana kami wajib untuk menjaga kerahsiaan. Dan sekiranya isu yang dikongsikan membahayakan atau memudaratkan individu tersebut, maka kami boleh berkongsi atau memaklumkan kepada ibu bapa, penjaga ataupun pihak sekolah kenaan isu tersebut. Tetapi sekiranya berlaku etika seperti ini yang kurang menyenangkan dalam kalangan guru sekolah, jadi biasanya kita kena tahu jugalah maklumat ni betul atau tidak, benda yang diceritakan oleh pelajar ini, betulkah? Ada guru-guru yang berceritakan tentang isu yang dia kongsikan. Okay, so kena selidik juga tentang isu seperti ini, adakah betul ataupun tidak. Walaupun ada pernah berlaku, tapi isu-isu seperti ini kita kena tahu why cikgu tersebut kongsikan. Adakah betul berkaitan dengan sesi yang dia jalankan ataupun tentang masalah disiplin dia. Okey, dua benda yang berbeza ya. Atau adakah isu yang dia kongsikan itu adalah melibatkan isu yang pelajar tersebut kongsikan semasa sesi ataupun memang masalah disiplin oleh pelajar itu sendiri. Yang first, kita sendiri kita tidak boleh menuduh lah. Yang second, sekiranya ada berlaku benda ini betul-betul berlaku dalam kalangan kaunselor, so sepatutnya kami mempunyai akta etika. So para kaunselor memang perlu tahu tentang akta kerahsiaan ini. Okay, so pada saya soalan dia apakah? Mengutamakan kerahsiaan pelajar, ini punya pelajar tidak percaya, terutama yang sebelah. Pandangan. I think para kaunselor sekarang ni akan menjaga kerahsiaan akta kaunselor dengan akta kaunselor. Macam mana Madam Janita rasa-rasanya? Ya, macam mana? Okey, saya tambah. Puan Janita. Sepatutnya lah kan Lawrence, semua kaunselor yang registered KBPA lah kan, di sekolah kah, di college kah, diorang ni wajib mematuhi etika kaunselor, dan yang paling penting adalah kerahsiaan. Okay, unless ada yang emergency kah whatsoever itu yang di mana kita perlu membuat laporan lah. But other than that, semua kaunselor sepatutnya lah, ini kita punya janji bah ini. Kita punya janji kan yang kita sepatutnya merahsiakan whatever is student itu share dengan kita, kan kita sepatutnya merahsiakan. Tetapi inilah ini kaunselor ini, diorang pun manusia juga. You know, sometimes mungkin diorang boleh lupa and then cerita-cerita di luar sana dengan cikgu kah, dengan kawan kah, terkeluar pula. So di sana lah itu yang macam, you know, which is sepatutnya tidak boleh berlaku lah. I am totally against that, because itu actually discourage student, boleh membuat student to depress. Sebab rahsia dia tu sudah terkeluar bah, you know, and then I think ada keluar di news kan, I think 1 year, 2 years ago, sampai tu budak dia commit suicide.
So this is the implications, and I think if there is any counselor listening di sini kan, kita mesti ingat kepada kita punya etika. Sebab sedikit sahaja kita membuat kesalahan, dia akan mengakibatkan nyawa di luar di sana, And then bukan itu saja, dia memberi impact yang tidak baik kepada klien kita. Walaupun klien kita itu hanyalah seorang budak sekolah, kan? Dan karena satu insiden, semua counselor kena job satu Malaysia. Kan the implications kepada ada lain-lain counselor terpalit juga dia, So inilah ini macam mana kita mau buat mendapat kepercayaan daripada klien kita, daripada kitabnya sendiri. As a counselor, kita kena practice etika kita. So I think I guess lembaga counselor have to send reminder again lah to all the counselors, because and I think the students they have the right to lodge a report. Kalau betul lah yang counselor itu dia pecah rahsia without her or his consent kan, I think the student has the right to complain, to lodge a report to the principal. Sebab I think to counselor kan dia tidak ikut etika dia sebagai counselor. Alright, thank you Shalin. Ya, betul. Sebab ingat beliau ada hak. Ya. Jadi mungkin soalan yang kedua kita boleh paparkan. Ya. Mungkin Brian boleh bacakan soalan. Oke, mana soalan dia tadi itu ya? Hilang sudah soalan dia. Mana soalan dia? Ya. Oke, soalan kedua yang telah dipilih oleh penama diberi Nicholas Putra. Oke, soalannya berbunyi, due to the pandemic kan, banyak orang jobless, facing domestic violence, ketakutan, dan apa initial step yang kita boleh buat untuk bantu these people. Lagi-lagi kami yang tidak pernah handle such situation. Oke, kita boleh bagi panel mungkin Cik Amira dahulu untuk jawab soalan tersebut. Hello, boleh dengar? Boleh, dengan jelasnya. Okay, finally. Bagus. Sorry ya, silakan. Ya, Okay, soalan Nicholas Putra. Due to pandemic, banyak orang jobless, facing DV, ketakutan. Apa initial step yang kita boleh buat untuk bantu these people? Okay, so I'm assuming macam maybe dia ada family members ataupun kawan-kawan yang dia talking about, I think. Sekarang kerajaan ada buat yang talian kasih tu, kalau kamu aware, mungkin boleh orang yang facing DV boleh maybe recommend untuk give the hotline a call. Befrienders pun I think can help, right? Because like honestly kita semua tidak this pandemic macam sangat kita tidak expect kan benda ni happen. So benda yang kita macam counselling kita train in tidak pernah pun macam train kita untuk face benda ni sekarang. So it's quite difficult for everyone. And maybe maybe Puan Janeta can answer more in depth because I think dia lebih banyak jumpa clients yang calling because of this kan Puan Janeta during this kind of time during COVID. So maybe Puan Janeta can add a bit more. Oke, saya boleh saya tambah sedikit kan. So betul, bukan yang belia saja ini. Everybody is facing this. Kehilangan kerja, domestic violence, toxic relationship, fear, what's going to happen, fear of dapat penyakit lagi, apalagi sekarang nih kan, currently dia punya number is increasing. Lagilah kita takut. Kalau boleh kita tidak mau keluar rumah, dalam rumah aja dah. Tapi kena keluar juga lah kerja. So bagaimana, apa yang kita boleh buat? Kita ni sebagai sukarelawan kah, counselor kah, what can we do? First thing first, we have to tell them, keep calm. Keep calm dulu, bertenang dulu. Sebab kalau kita sudah panik,
kan panik nih, you will do all sort of things yang beyond kau punya imaginations. Nah, lagilah menjadi teruk. So first thing first, keep calm dulu. Oke, betul. Kehilangan kerja, tiada pendapatan, mau beli susu pun susah. Banyak saya terima call tuh, betul. But do you know, the government dia ada itu stimulus kan, bantuan dari NGO, dari banyak bantuan di luar sana actually yang boleh membantu dalam time-time sekarang ini. So don't worry, memang ada bantuan. Mungkin tidak banyak, tapi boleh makan kalau tidak cukup makanan, boleh beli susu, mungkin ada. Cuma di mana mau dapatkan bantuan itu kan? So kena find out, because sekarang ada teknologi kan sekarang nih. So find out di mana bantuan. So kalau di kampung mungkin dapat dengan bertanya ke ketua kampung. Kalau di urban area ini saya rasa banyak NGO, majlis daerah. Kita boleh minta bantuan sementara until this pandemic dia settle down. Ini penyakit dia tidak akan hilang punya ini, dia tetap ada punya. Cuma macam mana kita mau kurangkan so that we can go back to normal. You know, so if you feel kamu takut kan, talk to someone like what we said just now kan. Talk to someone if you macam kau rasa kerisauan kan, okay, let it out first so that kamu rasa calm. And then find out way to get assistance, financial assistance kah, kerja kah. Find out that because sekarang teknologi you can get the informations di luar sana. Tapi first thing first, tenang dulu supaya tidak panik. And then the rest apabila kamu sudah tenang, then you will know di mana mau minta bantuan. Thank you, Brian. Oke, terima kasih Puan Janeta. Oke, salah satu cara bikin tenang apa dia? Yang simple sih bagi Puan lah. Cara dia yang boleh buat di rumah. Di rumah, oke, relaxation. Ya. Ini konselor semua tahu nih, relaxation dulu, relax. Oke, pergi bikin kopi, tidur cukup. Oke, tengok mungkin do what you like at home. Exercise a bit lah. And then orang bilang maybe cuci kain kah, pakai anything that occupy your time, but make sure you have enough rest. Oke, begitu ya. Terima kasih Puan atas kongsian Puan tadi. Sekarang, kita beralih kepada soalan yang terakhir daripada ruangan komen. Soalan daripada Dayang Rafia, yang berbunyi, apa pandangan panel tentang anxiety disorder? Rata-rata remaja yang mengalami benda ini tanpa sadar. Ya, begitu. Mana para panel dipersilakan. Mira mau coba? Mira. Hai. Mau coba. Apa pandangan saya tentang anxiety disorder? Rata-rata remaja mengalami benda ni tanpa sedar. Anxiety disorder. Kita mesti tahu perbezaan anxiety disorder dengan anxiety. Kita semua ada anxiety. Contohnya normal anxiety is like kalau kamu ada exam besok dia. It's normal for you to have anxiety, right? About the exam. Anxiety disorder ni dia sudah tahap disorder, masalah mental sudah. Dan ini bukan disebabkan oleh, trigger dia bukan satu saja, bukan disebabkan oleh satu situasi yang stressful, tetapi dia multi-factors such as genetics. You have to consider genetics, the brain chemistry, everyone punya brain chemistry different. And itu pandangan saya lah, dia tidak semestinya macam remaja dia banyak anxiety disorder, tidak. Mungkin remaja dia banyak anxiety, tapi anxiety disorder tu dia kena betul-betul go to a doctor to get the diagnosis, and it's important to know that disorder develops because of a lot of factors like genetics, your brain chemistry, and also the situation that triggers it. Macam tu. Dia bukan because of satu benda saja. I think ini salah satu macam people need to know lah also for this. Maybe Lawrence boleh tambah sebagai seorang counselor yang berlesen. Dipersilakan Cik Lawrence. Okay, so soalan Dayang Rafia.
Okey, apa pandangan panel tentang anxiety disorder rata-rata remaja yang mengalami benda ini tanpa sedar? Okey, so kalau dia sudah mengalami anxiety disorder, so normally individu yang mengalami anxiety disorder ini dia akan mengalami lebih daripada 4-5 simptom, lebih daripada 5 simptom gitu. So sebagai contoh, feeling nervous, nafas yang tidak dapat dikawal, berpeluh, saya cakap tadi sukar untuk tidur. So banyak benda yang dia fikirkan. Dia akan merasa penat. So remaja-remaja yang mengalami benda ini tanpa dia orang sedar, normally dia orang akan sedar lah. Kan kalau dah banyak simptom-simptom yang terkeluarkan. So sebagai contoh, normally orang yang selalu dekat dengan dia akan sedar tentang tingkah laku kawan dia yang menghadapi anxiety ni, ataupun normally individu ni actually sedar tentang simptom-simptom yang dia hadapi, cuma dia tidak sedar bahawa dia perlu mendapatkan bantuan itu sebenarnya. Dia tanpa sedar, dia tidak sedar untuk mendapat yang dia perlu dibantu oleh pakar, kaunselor ataupun individu yang boleh membantu beliau. Okey, sekiranya telah menghadap kalau individu ni pada tahap yang serius, dia memang perlu go through proses session untuk membantu beliau untuk mengurangkan anxiety ni. Okey. So boleh refer kawan ataupun diri anda, para belia yang menghadapi anxiety ni, dengan kaunselor yang ada di sekeliling anda, ataupun orang-orang yang anda rasa dapat membawa anda berjumpa dengan seseorang pakar profesional lah. Okey. Okey, Madam Janeta ada tambahan ke untuk anxiety disorder ni? Tambah sikit. Okey. Okay, pertanyaan saya baliklah pada yang bertanya ni kan, how do you know you have anxiety disorder? Okay, did you go to the hospital, berjumpa doktor dan dapat diagnose? Because anxiety disorder ni kan, you kena diagnose dulu melalui beberapa tes to confirm that you have anxiety disorder. Because once you are confirmed mengalami anxiety disorder, the doctor, the psychiatric will advise you what to do, medications, therapy, treatment, ada dia punya cara-caranya menangani anxiety disorder. Sebab banyak yang saya bercakap di luar sana lah, macam jumpa di sana kan, dia bilang, saya ada anxiety disorder. Jadi saya tanya, how do you get it? How do you know? Oh, dia bilang dari internet. Dia sendiri cek. So actually that's not right. Because kalau macam you think you have, but actually you mungkin it's not anxiety disorder, it could be other things, you know. So the best thing is if you think you have that symptom, okay, get help, dapatkan confirm diagnose from pakar, psychiatric or from the clinical psychologist or dari hospital. You just go to the hospital and get, because dia akan inform you what to do. Alright, and then and you know, no harm, talk about it, like what Lawrence and Amira said about it, because sometimes it could be just an anxiety, but not disorder. Okay, it could be just a temporary anxiety sahaja. Alright, thank you, Brian. Okey, terima kasih semua para panelis. Jadi macam mana ni? Ada soalan lagi yang kita mau ambil dari ruangan komen? Okey, ada. Siapakah yang bertuah ini? Iaitu Zack Swanson. Okey, soalannya pula berbunyi, hi panelists, I do agree with the answer saying that the stigma is been around from our family members. My question is, how or what is the way to break the stigma so that it won't stuck in our mind? Thank you. Okey, para panelis boleh cuba? Siapa dulu ingin cuba?
Macam kami ada discuss ini tadi saya rasakan yang the third questions nih, macam kami ada discuss nih actually. So mungkin very short from me lah. Kalau saya baca mana mau break the stigma, bukan break the stigma, reduce the stigma dulu kan. Reduce stigma is educate yourself. Get to know what actually is happening. I mean, what is this mental health is all about, so that you understand what is happening. Okay. You said that this is being around, especially from our family members. We cannot blame them because maybe they are also not well versed apa itu masalah ataupun kesehatan mental. Keluarga kita sendiri, they do not have that sufficient education background about kesehatan mental. So that's why mungkin it's created partly by them juga nih, di stigma nih kan. So kita beliau sekarang nih, with all the technology, with all the information available around there, what you can do is educate yourself first so that you can explain back to them, to the family. Look, I'm having this, but it is not got to do with orang gila, right? And I need help. Okay, and the second thing is seek out help. Get help. If you think kamu rasa you have that, stigma itu kan, get help. Okay, talk it out to others begitu. And then, apa lagi tadi kita ada mention about tuh kan, menghapuskan stigma itu is, well, the best thing is get yourself knowledgeable about these things, right? The rest kita mau tambah lagi atau we move on? Okay. Ya, ada lagi mau ditambah? Kira sudah, semua oke sudah. Oke, dengan demikian terima kasih atas semua soalan yang diberikan, oleh para komentar dan penonton. Oke, sebelum forum ini berakhir, jangan risau, belum lagi berakhir, terdapat satu soalan terakhir dari kami. Anda bersedia? Yaitu, apakah yang Anda ingin orang tahu mengenai kesehatan mental dan bagaimanakah kita sebagai individu dapat membantu mengatasi stigma kesehatan mental yang wujud dalam masyarakat kita? Oke, para panelis. Oke, saya jawablah dulu Brian. So, dipersilakan Pun. Oke, kesehatan mental. I think important kan, bukan cuma para beria, tapi semua yang ada mendengar dengan kita lain. Apakah ini maksudkan dengan kesehatan mental? Oke, semua kita nih mengalami stres, mungkin sometimes anxiety, susah hati, we lost family members, we go through all this, and it will affect kita punya mental health. Okay? But yang paling penting, how to go through it. Bagaimana menangani. Okay? So a good mental health means, despite of all the challenges, sekarang di COVID-19, tiada kerja, tiada pendapatan, but we can still go through the day. Okay? Kita tidak macam give up bah. So itu good mental health. Alright, and then macam mana kita boleh membantu mengatasi stigma kesehatan mental yang wujud dalam masyarakat kita. So like what we are doing now, we talk about it, kita bercakap, kita buat campaign, kita advocate, kita volunteer, kita educate ourselves, kita tidak make it a taboo, and then we try to educate kita punya family members. Okay, belia-belia, kamu sudah dapat information what is kesehatan mental kan? So your job is, your responsibility is educate now your family members, your friends, maybe your classmate, maybe the youth out there, that it is okay not to be okay. Okay, it's okay not to be okay, but we have to help. Kita kena bantu dia orang. Okay, jangan kita sisihkan dia orang. Kita kena bantu dia orang. And then, kita kena educate juga yang orang yang ada masalah kesehatan mental, dia orang tidak gila.
Itu cakapan gila tuh kan kita mau hapuskan. I don't know how, but kita mau hapuskan itu perkataan orang gila, because orang tidak mau kena chop by itu. Karena chop tuh kan, that's why orang yang ada masalah kesehatan mental, orang tidak mau mendapatkan rawatan, and it's always too late. You know, so that's why peranan kita belia, how to reduce the stigma. You have to do your part. You become advocate. We talk about it. We educate orang-orang sebelah kita. Alright, so I think that's how kita sama-sama we join hands to educate the people out there, so that kita boleh bantu, kita boleh mengurangkan stigma. Alright, thank you, Brian. Oke, terima kasih Puan Janet. Cik Amira dan Cik Lawrence, ada mau tambah? Ya, saya Puan Janeta, saya setuju dengan Puan Janeta. When Puan Janeta say we have to be an advocate on social media, we have to start talking about it. And especially kalau mereka sendiri yang struggling with their mental health, I encourage you to please speak up, please share your story, because your stories are very important for us to be aware and for us to learn more. And you may be helping a lot of people who are also who have the same maybe struggle as you, but they don't have anyone to talk to, they don't have anyone to relate to. So it's important for you to share your stories. This is how we learn. And one more thing saya mau cakap ialah, okay, tadi kamu tanya apa yang saya ingin orang tahu mengenai kesihatan mental kan? There is no health without mental health. Tidak ada kesihatan tanpa kesihatan mental. And okay, mungkin macam panjang jawaban saya, tapi tidak. Okay, saya mau pecahkan kepada tiga perspektif. Saya bukan mau saja peranan individu, tapi saya rasa sebagai individu, masyarakat dan kerajaan juga, okay, perlu mainkan peranan. Okay, kalau individu tadi saya sudah sentuh pasal being an advocate and sharing your own stories juga kan, and learning from others. Selain itu, we should show compassion and empathy towards those who are struggling with their mental health. And those who are struggling with mental illness, it's not something that they can just, snap out of it. Mental illness is an illness caused by various factors, just like I explained just now, right? It's not something that people choose to have. But tiada orang yang bangun-bangun terus bilang saya mau begini kan. Ini saya rasa stigma ni memang masih ada. Walaupun kita cakap stigma tu makin mengurang, pada saya awareness semakin naik, tapi stigma tetap masih ada, masih kuat. Mungkin tidak sekuat macam anxiety, depression gitu, mungkin stigma ada kurang-kurang. Tapi what about those yang ada diagnosis like bipolar or schizophrenia? Itu lagi lah stigma dia sangat kuat sampai sekarang. And then by telling someone that he or she is having this condition because they lemah semangat, kita selalu dengar kan, yang kau ni lemah tu lah, kau boleh sakit macam tu. You wouldn't say those kind of things when you meet someone who tells you he has cancer or diabetes, right? Would you say that? No, you would show empathy and compassion. So why not you do the same to those who are struggling with mental health disorder? Benda macam tu lah yang penting. And then other than that, kalau individual kan, I think it's important for us to validate other people's emotions. Don't need to be penasihat, don't need to be ceramah. Sometimes people just want someone to listen to them and assure them that, you know what, it's okay to feel like this. Macam tu je. You don't need to macam become penasihat. This is how you reduce the stigma. And then masyarakat punya pula, macam kita buat sekarang lah, conduct more online forums and podcasts to talk about mental health. Macam sekarang ini sangat bagus. Harap-harap nanti semakin banyak lah event yang macam ni. So, saya baca di komen-komen pun ramai yang rasa yang sangat beneficial. Even ada yang orang yang bukan golongan beliau pun sedang tengok forum ni. So, ini kita macam mainkan peranan kita untuk macam educate them juga. And other than that, okay, kerajaan tu bukannya masyarakat tadi tu, I think YPC ada kasih advertise di orang punya ni kan, talian tu, supaya boleh call. Selain dari Befrienders, YPC pun ada, and kerajaan punya talian kasih pun ada juga. Online counselling is also available actually, macam the Help Talk. Saya pernah try je lah. Actually it's quite good.
So you can give it a try. Google je macam panelis semua cakap, sekarang main Google je terus dapatkan. Okay, lastly kerajaan punya ni, I think we should have changes in policy lah by having anti-discriminatory laws, because sekarang ni anti-discriminatory laws tidak ada. There is no policy that protects those who have mental illness from being discriminated in workplace. Betul ke tidak? Because saya banyak membaca dan banyak mendengar pengalaman mereka yang mempunyai diagnosis isu mental, terutamanya yang bipolar, dibuang kerja disebabkan oleh diagnosis mereka. A lot of them, they don't want to disclose this to their employers because fear of being discriminated. And a lot of them face this. Ini adalah satu bentuk diskriminasi. It's something we really need to address. You know, it's not fair, really. It's not fair. We judge the person because of the label, wah dia punya sakit macam tu. Kita tidak akan buat tu untuk orang yang sakit macam physical kan. Yang lain tu adalah acceptable. Kenapa mental health punya tidak acceptable? Kenapa perlu dipandang serong? Benda ni perlu dinormalisasikan lah kalau boleh kan. And then decriminalize suicide, because I think benda ni pun jadi satu isu sudah kena raise, betul. Usaha sekarang sedang dilakukan untuk decriminalize suicide. Dan ini penting kerana jika kita melihat bunuh diri sebagai satu jenayah, ia menguatkan lagi stigma yang sedia ada, betul? And making mental health education mandatory in school. Saya rasa ini sangat penting, macam yang CV ke apa semua tu kan. Well, sex education is macam makin ada sudah dekat sekolah yang saya tengok guru-guru. Tapi maybe mental health education is important. Start early, orang bilang. Intervensi awal adalah penting. Itu saja di part saya. Thank you. Encik Lawrence. Alright, so menarik perkongsian tadi last tentang macam mana kita ingin mewujudkan mengatasi stigma kesihatan mental. Okay, last word daripada saya, kita sebagai belia ataupun para belia kan di sini ataupun pendengar-pendengar FB Live yang sekarang ni, it's time to our masa untuk kita menganggap stigma ni adalah satu mitos. Kita kena ubah benda ni, kita kena hapuskan. Anggap je stigma ni adalah mitos. So maksudnya benda ni adalah tidak benar. Apa yang diorang kata tu sakit mental adalah seorang yang gila. So anggap tu adalah mitos. Kerana bila kita anggap sesuatu tu mitos, maksudnya tidak benar. So ini masanya kita untuk sebarkan bahawa orang-orang yang berfikiran bahawa kesihatan mental ataupun sakit mental ini adalah orang gila. So maksudnya dia yang ketinggalan zaman. Okay? So kita kena bagi tahu dengan individu yang kalau kita ada dengar lah, kalau dia kata, dia ni gila kah? Dia macam selalu orang bergosip kan tentang seseorang. Budaya masyarakat sekarang ni suka bergosip tentang sesuatu yang negatif. Jadi kita kena jauhkan diri daripada orang-orang yang sebegini. Okay? So kita sebagai para belia ini adalah sebagai agent untuk menyebarkan maklumat yang betul, fakta yang benar, bukan sesuatu yang palsu. Okay? Sekarang ni memang dah ada. Siapa yang menyebarkan fakta-fakta palsu memang sudah ada akta. Okay? Boleh laporkan orang-orang yang menyebarkan fakta-fakta yang palsu. Okay? So, akhir sekali kita sebagai belia boleh berkongsi ataupun seperti yang telah disampaikan oleh Madam Janita dengan Cik Amirah tadi, banyak sangat info. So saya ingin ringkaskan, kesihatan mental ini adalah sesuatu yang indah. Okay? Bagi banyak rahsia yang kita perlu tahu di sebalik kesihatan mental ini. Okay? So kita kena teroka, fahami dan juga menjiwai tentang kesihatan mental ni, baru kita dapat menghapuskan stigma tentang kesihatan mental ni. Jadi kesejahteraan hidup masyarakat akan bertambah lebih baik. So akhir kata saya, memandangkan saya ingin berkongsi dengan para belia dan penonton FB Live ni. Saya wakil daripada pegawai psikologi di bahagian bawah KKM. Kami baru saja dilantik di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia ini
saya ingin menyaran siapa yang menghadapi isu kesihatan mental sekarang ni, kami ramai telah dilantik dan ditempatkan di semua klinik kesihatan di seluruh Malaysia, bukan sahaja saya seorang. Okay, so saya ingin menyampaikan bahawa di setiap tempat kamu, klinik kesihatan sekarang mempunyai pegawai psikologi, so kamu boleh jumpa dengan doktor dan dapatkan referral untuk berjumpa dengan pegawai psikologi untuk mendapatkan khidmat kaunseling sekiranya ada individu yang memerlukan khidmat kaunseling atau anda sendiri ingin membantu diri anda ataupun mengenali diri lebih baik lagi, so boleh pergi ke klinik kesihatan yang berdekatan anda sekarang, Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia. Okey, itu saja. Terima kasih Ken, Cik Lawrence. Jadi, terima kasih atas semua pengongsian para panelis. Puan Janeta, ada yang ingin kongsikan sedikit lagi sebelum kita berakhir? Boleh. Last but not the least. Okay, tadi mungkin ada yang curious pasal befrienders kan. So memang kami ni actually we are just part time. We are not full time volunteer. Kami part time. So kami punya center, memang kami ada center. We are only open from 7 PM to 10 PM setiap malam. Sepatutnya kami punya volunteer akan pergi ke center dan mendengar telefon call ataupun WhatsApp, menjawab WhatsApp kan from 7 to 10 PM. Tetapi kerana pergerakan kita sekarang ni PKPB kan, kita tidak boleh merentas distrik. So kami ada kekangan untuk datang ke center. So that's why mungkin ada yang memberi feedback tadi, dia bilang dia call kami punya hotline tapi tiada orang jawab. Memang tiada orang jawab telefon sekarang ni selama 2 minggu. Tetapi kami ada WhatsApp. So WhatsApp kami ni you can WhatsApp anytime. 016-803-6945. Tetapi kami punya volunteer hanya akan dapat menjawab setiap pada malam jam 7 sampai jam 10 malam, tiap-tiap malam lah. Memang ada yang akan reply to WhatsApp lah. Alright, so bear with us. Memang kami mau datang ke center untuk mendengar telefon. Memang ramai telefon call tu, but because of this control movement kan, kami punya volunteers tidak dapat datang ke center lah. So just WhatsApp the number yang kami punya number tu nanti di laman web ada tu number tu nanti orang bagikan di Youth Prep Center. Just WhatsApp whatever is your feelings, whatever it is your feeling, just WhatsApp. Nanti volunteer kami akan jawab. Alright. So take care, stay safe. Remember, kesihatan mental tu important mau jaga, alright? And you can do it. Belia, you can do it actually. You just have to do your part. Okay, understand apa itu kesihatan mental. Like what Amira said, there is no health without mental. Okay, so kesihatan mental is nothing taboo, nothing to do with whatsoever. We just have to take care of ourselves. That's all. Thank you, Brian. Oke, terima kasih juga pada Puan Janeta. Oke, sebelum kita berakhir pada forum yang menarik ini, sedikit peringatan kepada para penonton, boleh bagi maklum balas anda. Link telah disediakan di ruangan komen. Silalah bagi maklum balas anda yang begitu penting bagi kami. Oke, terima kasih. Oke, dengan ini kita telah sampai ke penghujung forum digital yang begitu menarik. Semoga semua usaha memupuk kesejahteraan minda di seluruh dunia diteruskan. Begitu juga dengan para panelis kita yang arif dan bijaksana. Dengan begitu, bagi pihak Youth Prep Center, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada para penonton yang setia dari awal rancangan dan terima kasih kepada para panelis yang sanggup menjawab semua soalan yang telah diberi. Kepada para penonton, jangan ragu-ragu untuk meminta pertolongan, terutamanya berkaitan dengan kesejahteraan minda anda, sebab ingat, belia ada hak, bah. Dan semua bermula dari diri kita untuk menghapuskan stigma berkaitan kesehatan mental. Anda boleh hubungi talian kawan bah kami di 012-775-3020 sekiranya Anda memerlukan seseorang untuk bercerita, ya, seperti tertera di skrin kita ini. Sekiranya terdapat sebarang kekurangan semasa panel forum ini, saya sendiri memohon maaf kepada kalian semua. Dan sekali lagi terima kasih semua dan selamat malam dan jumpa lagi. Terima kasih.